Meling, kita sudah berada di negeri Pahang. Saya sudah tidak sabar untuk mengembara ke destinasi seterusnya. Destinasi seterusnya Taman Negara Pahang. Saya akan tetapkan destinasi kita pada peralatan GPS ini. Wah, nyamannya suasana di Taman Negara ini. Tetapi, ke manakah destinasi kita di Taman Negara ini? Jangan risau, Meling. Saya telah tetapkan aktiviti kita di Taman Negara pada peralatan GPS ini. Destinasi seterusnya, ke jeti Sungai Tahan. Adakah kita akan merentasi Sungai Tahan? Ya, betul tu, Meling. GPS, bagaimana perjalanan ke jeti Sungai Tahan? Sila fahami maksud subjek dan predikat untuk mengetahui laluan ke jeti Sungai Tahan. Apakah maksud subjek dan predikat? Gabungan unsur subjek dan predikat membentuk struktur ayat. Subjek pada umumnya ialah frasa nama, sementara predikat terdiri daripada empat jenis unsur iaitu frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama. Untuk memahami fungsi subjek dan predikat ini, sila fahami empat pola ayat dasar. Frasa nama dan diikuti frasa nama. Sila berikan contohnya. Saya akan berikan contoh pola ayat Encik Ahmad pemandu pelancong. Di dalam ayat ini, Encik Ahmad ialah subjek yang berunsurkan frasa nama. Manakala pemandu pelancong ialah predikat yang berunsurkan frasa nama. Saya juga mahu berikan contoh pola ayat yang mempunyai gabungan frasa nama dan diikuti frasa nama. Zali ketua rombongan. Di dalam ayat ini, Zali ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala ketua rombongan ialah predikat yang berunsurkan frasa nama. Syabas, semua contoh yang diberikan adalah betul. Sila menuju ke barat Taman Negara sejauh 2 km untuk sampai ke jeti Kuala Tahan. Tiba ke destinasi yang dituju. Tiba ke destinasi yang dituju. Seronoknya! Sungai Tahan merupakan sungai terpanjang di negeri Pahang dan yang terpanjang di semenanjung Malaysia. Apakah aktiviti yang boleh dilakukan oleh pengunjung di sepanjang sungai ini? Di sepanjang sungai ini, pengunjung boleh melakukan aktiviti memancing, berkelah dan melakukan aktiviti perahu lasak. Destinasi seterusnya, Gua Telinga. Bagaimanakah petunjuk untuk ke Gua Telinga? Untuk petunjuk ke Gua Telinga, sila berikan contoh subjek dan predikat, bentuk pola ayat yang lain pula. Baiklah, saya akan berikan contoh ayat dasar yang mempunyai frasa nama dan diikuti dengan frasa kerja. Pengunjung-pengunjung sedang mendaki. Di dalam ayat ini, pengunjung-pengunjung ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala sedang mendaki ialah predikat yang berunsurkan frasa kerja. Saya pula akan berikan contoh ayat dasar. Burung-burung berterbangan. Di dalam ayat ini, burung-burung ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala berterbangan ialah predikat yang berunsurkan frasa kerja. Seterusnya, berikan contoh ayat dasar yang polanya mempunyai gabungan frasa nama diikuti dengan frasa adjektif. Saya akan berikan contoh ayat dasar yang polanya mempunyai gabungan frasa nama diikuti dengan frasa adjektif. Pokok-pokok di sini segar. Di dalam ayat ini, pokok-pokok di sini ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala segar ialah predikat yang berunsurkan frasa adjektif. Saya pula berikan contoh ayat dasar. Kelawar-kelawar aktif pada waktu malam. Di dalam ayat ini,
Kelawar-kelawar ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala aktif di sebelah malam ialah predikat yang berunsurkan frasa adjektif. Syabas, contoh yang diberikan adalah betul dan tepat. Untuk ke gua telinga, sila berjalan sejauh 2.6 km ke sebelah barat. Terima kasih GPS. Mari Meling, kita ke gua telinga. Mari. Tiba ke destinasi yang dituju. Tiba ke destinasi yang dituju. Inilah gua telinga. Apakah aktiviti yang boleh dilakukan di dalam gua ini? Di dalam gua ini, kita boleh melihat kehidupan semula jadi. Seperti sarang kumpulan kelawar, keadaan batu dan aliran air. Wah, tentu menarik. Mari kita masuk. Sebelum masuk, kita perlu nyalakan lampu picit kerana di dalam gua ini agak gelap. Baiklah. Wow, hebatnya gua ini. Bentuk semula jadi gua ini sungguh unik. Banyak terdapat kelawar yang tinggal di dalam gua ini. Kemanakah destinasi kita seterusnya? Destinasi seterusnya memancing di tepi sungai. Wah, menarik aktiviti ini. Di manakah kawasan yang sesuai untuk memancing dan banyak terdapat ikan di situ? Sila berikan contoh subjek dan predikat bentuk pola ayat yang mengandungi frasa nama diikuti frasa sendi nama. Saya akan berikan contoh ayat dasar yang polanya mempunyai gabungan frasa nama dan diikuti dengan frasa sendi nama. Sungai ini untuk kegunaan semua. Di dalam ayat ini, sungai ini ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala untuk kegunaan semua ialah predikat yang berunsurkan frasa sendi nama. Saya pula berikan contoh ayat dasar. Kampung saya di negeri Pahang. Di dalam ayat ini, kampung saya ialah subjek berunsurkan frasa nama, manakala di negeri Pahang ialah predikat yang berunsurkan frasa sendi nama. Syabas, semua contoh yang diberikan adalah betul. Untuk ke destinasi memancing, sila ke arah sungai 200 meter di sebelah selatan. Terima kasih GPS. Mari kita ke sana, Meling. Cantiknya pemandangan di sini. Tengok ni, saya dapat ikan. Cepat, naikkan ikan ini ke tebing. Tahniah, anda sudah berjaya dan memahami penjelajahan bahasa untuk kali ini. GPS, boleh ulangi apa yang dipelajari di sepanjang pengembaraan ini? Gabungan usul subjek dan predikat membentuk struktur ayat. Subjek pada umumnya ialah frasa nama, sementara predikat terdiri daripada empat jenis unsur iaitu frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama. Untuk memahami fungsi subjek dan predikat ini, sila fahami empat pola ayat dasar. Wah, sekarang saya sudah jelas dan faham maksud subjek dan predikat. Terima kasih GPS. Jumpa lagi.